Alright, kita nak mula dan kita nak habiskan isoma hari ni lah. Kalau ada soalan apa-apa boleh tanya. Okay, so untuk soalan 6 ni kalau kamu tengok, dia dah bagi dah satu orang. Dia dah bagi dah seorang. Structure kamu adalah alcohol, 5 carbon alcohol. Okay, so untuk soalan macam ni, kamu tak perlu bagi pasangannya. Abang kamu tak perlu bagi sepasang sebab dia dah bagi sepanggung dah. Dia dah bagi orang ni. Okay. Dia minta chain isomer, positional isomer dengan functional group isomer untuk orang ni. Okay. So, apa yang kamu buat, kamu hanya perlu lukis sahaja tapi dengan syarat kamu indicate. Kalau soalan bagi isomer dalam bentuk like this, saya rasa kita akan prefer untuk kira balik. Carbon total berapa? Hydrogen total berapa? Oksigen total berapa? Okay. Soalan ni kita dah bincang ke? Belum. Alright. So, kita akan kira, nak senang, kita kira balik total carbon berapa. Carbon saya ada 1, 2, 3, 4, 5. So, C5. H ada 3 tambah 2, 5, 7, 9, 11, 12. Lepas tu O1. Kira balik molecular formula dia sebab senang kamu nak check berapa carbon, berapa hidrogen yang kamu ada nanti. So, first and foremost, kita masuk kepada chain isomer. Label. Alright, make sure kamu label sebab kita ada tiga jenis isomer sama macam condensed expanded skeletal. Make sure kamu label. So, over here, yang boleh buka webcam, silalah. Alright. Okay, so chain isomer over here kita nak ubah rantai carbon. Rantai carbon teacher sekarang adalah 5 carbon chain. So, kita daripada 5 tu saya nak pendekkan. Tak payah pendek sangat pun. Jadikan 4. OH jangan ubah tempat. Sebab kita nak kekalkan position. Kita hanya ubah rantai. So, letak balik OH kat carbon pertama. Alright. So, 4 carbon dah settle dah. 5 saya dah guna 4. Tinggal 1. 1 tu letaklah kat mana-mana. Alright. Letak kat mana-mana. Tapi tak boleh letak di tepi sekali. Boleh tak saya letak carbon kat tepi sekali macam ni? Alright. Tak boleh lah. Siapa yang letak carbon kat tepi sekali tu, saya nak ajar sikit. Saya nak kamu nampak sikit, dia jadi rantai panjang juga. Alright. So, kalau nak letak dia sebagai substitute, nak letak dia sebagai cabang, rantai carbon cabang kamu mesti duduk di tengah-tengah carbon. Mana-mana carbon. Okay. So, saya letak, this is my chain isomer. One of my chain isomer. Dia masih adalah C5. Yang penting H12. 3, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kat OH. Alright. So, this is one of my chain isomer. Saya tak kisah kamu jadikan dia berapa rantai carbon. Kamu, saya jadikan dia 4. Teacher jadikan dia 4 rantai carbon paling panjang. Kalau kamu jadikan dia 3, tak ada masalah. Boleh. Okay. Janji rantai tu berubah. Boleh. Okay? Ya. Yes. Yeah. OH tu, kena expand juga ke? OH tu bukan kena? Expand juga ke? Okay. Good question over here. Alright, kawan kamu tanya, OH ni perlu expand macam ni ke? Betul tak soalan kamu? Okay. Dalam soalan 6 ni, baca balik soalan ni, dia minta tak lukis isomer pair tu dalam expanded? Dia tak minta dalam expanded, dia tak minta dalam skeletal, dia tak minta dalam condensed. Dengan kata lain, kalau teacher ubah jawapan teacher, teacher jadikan jawapan teacher like this. Alright, kalau teacher jadikan jawapan teacher like this. Oh, jawapan saya salah ke? Betul kan? Alright, so jangan risau weh. Pasal expanded, condensed, skeletal, kita hanya akan lukis mengikut peraturan expanded, condensed, skeletal kalau soalan minta. Kalau soalan tak minta, kamu boleh lukis separuh expanded like this, separuh condensed ataupun kamu boleh lukis like this, tak ada masalah. Janji satu je, susunan tu kena betul. Alright, susunan tu kena betul, yang tu penting. Okay, alright. Next, kita ada kehadiran chain isomer, lepas tu saya nak bergerak kepada positional isomer. So, positional isomer saya macam biasa, saya hanya ubah kedudukan OH. Ramai yang buat macam tu? Okay, so rantai carbon 5 ni jangan ubah. Rantai carbon 5 ni tak payah ubah, kekalkan 5 carbon.
OH daripada karbon pertama bergeraklah kepada karbon kedua. Position, tukarlah position. Tu je. Alright, apa yang tak boleh buatnya? So, kamu tulis balik that is your CH3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12. Alright, saya masih nak ingatkan satu benda. This one. Bilangan karbon, hidrogen, oksigen tak boleh berubah sama sekali. Okay, tak boleh ubah langsung. Alright, kalau ada soalan ataupun kalau jawapan kamu lain dengan saya, kalau kamu ada perkataan kalau macam ni boleh tak? Tanya. Alright, macam saya cakap, organik kimia ni dia banyak jenis jawapan. So, kalau kamu keluar dalam otak kamu, alah teacher saya buat macam ni, boleh tak? Tanya. Alright, jangan duk rasa boleh kot. Tak ada rasa weh, tak ada Ajinomoto dalam ni, tak payah rasa. Okay? Ya. Yeah. Tempat lain boleh tak kalau dekat sisi lain? Boleh. Kalau OH kamu tak suka letak kat situ, tak berkenan kat karbon nombor dua. Saya anak ketiga. So, saya nak letak kat orang ketiga. Boleh. Alright? Boleh. Okay, tapi, alright. Tapi, disebabkan soalan minta adalah pasangan positional untuk dia. Pasangan positional untuk dia. Betul? So, saya harap rantai karbon kamu masih adalah 5 karbon tak berubah. Kamu hanya ubah OH. Okay, sebab ada tak untuk dia. Okay. Alright. Next, kita move on kepada functional group isomer. Kalau saya ada alkohol, sayang. Alkohol, kawan dia siapa? Kita tanya. Ether. Alright, Anis kata ether. Thank you. Saya tak nak tulis ether tu, saya nak tulis COC. Untuk keadaan macam ni, selalu dah saya pesan. Kalau saya nak dalam structure saya ada something yang saya nak, saya dah confirm saya nak COC. Always mula dengan COC. Saya nak ada COC dalam tu, mula dengan COC. Alright. Next, saya ada 5 carbon. Saya dah guna 2. Saya dah guna 2. Saya ada 3 lagi. 3 tu nak letak mana? Sebelah kiri sambung boleh, sebelah kanan sambung boleh. Sambung kiri kanan pun boleh, tak kisah. Alright, saya ada 3 lagi, katakan teacher letak like this. Tak ada masalah. Alright, tak ada masalah. Tapi kalau siapa yang pegang konsep saya betul-betul, siapa yang kata position jangan ubah, dia masih functional group masih duduk karbon pertama. So semua saya letak kat kiri, tak ada masalah. Alright, janji satu je sayang. Janji sekarang COC duduk dalam structure kamu. Dia ubah functional group. Dan dalam functional group isomer, kamu akan tahu kamu betul atau tak kira hydrogen. Kalau hydrogen kamu betul 12, dan functional group yang kamu pilih tu akan jadi betul. Alright, kat sini 7 dah. 8, 9, 12. Tak ada masalah. Okay. Oh, by the way, dah minggu kedua dah kita belajar. Berapa jam dah kita belajar? Pandai dah kira 1, 2, 3, 4? Pandai. Kalau tak pandai lagi, kita tengok macam mana nanti lah. Alright. So that is your functional group isomer. Untuk case ini, mungkin ada orang yang akan tanya, teacher, kenapa dia tak datang dalam sepasang? Kalau ikutkan apa yang saya selalu cakap, saya akan selalu pesan kat budak, isomer kena datang dalam bentuk sepasang. Bila masa yang dia tak perlu datang sepasang? Bila dalam soalan dia dah bagi pasangannya. Alright. Dalam ni, dia dah bagi pasangannya. Saya nak chain isomer untuk dia. Saya nak positional isomer untuk dia. Untuk soalan macam ni, tak payah lukis sepasang. Sebab separuh daripada pasangan hang, boyfriend hang duduk atas dah. Alright, boyfriend hang duduk atas dah. So tak perlu sepasang. Just satu je weh. Tolong labor. Selalu sangat kita pergi marking, selalu sangat saya tanda kertas budak. Jawab betul. Penuh, lengkap, elok. Tapi tak labor. Dan bila tak labor, saya tak boleh bagi markah. Alright, saya tak boleh bagi markah. Sebab saya tak boleh tentukan untuk kamu siapa chain isomer, siapa positional, siapa functional. Tolong label. Tu je saya minta. Okay? Apa ni selalu excited tau jawab soalan. Dapat soalan yang boleh jawab. Alright, dalam satu booklet tu soalan tu je boleh jawab. Apa excited lah. Lepas tu apa lupa dunia dah. Bila boleh jawab satu tu apa lupa dunia dah. Alright, jangan lupa. Relax lu. Jumpa soalan boleh jawab. Relax lu. Sabar, Zat. Alright, iman kuat sikit. Sabar, Zat. Okay?
So, kat sini sama, saya nak benda yang sama. Saya ada keadaan 5 carbon double bond. So, macam biasa, kalau dia bagi bentuk condense macam ni, saya suka kira balik carbon dia. Alright, saya suka kira balik carbon dia sebab saya senang nak check nanti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Alright, kira betul-betul. Sebab bila saya look at isomer lain, saya tak payah check dengan dia dah. Saya check terus dengan dia. Alright, senang. Okay, senang. Tu tips lah a bit. So, teacher mula dengan chain isomer balik. So, 5 carbon straight chain, kita ubah jadi 4 carbon straight chain. Kedudukan double bond tak payah ubah duduk dan dia. Okay, kedudukan double bond jangan ubah. CH3, nak tanya je. Saya ada 1, 2, 3, 4. Okay, saya ada carbon nombor 1, 2, 3 dan 4. Soalan saya, CH3 tu boleh duduk carbon nombor berapa? Aiman? 2. Carbon 2. Carbon 2 sahaja ke? 1 dengan 1. Aiman kata boleh duduk carbon 1 juga. 1 dengan 2. Kak Aiman kata boleh duduk carbon 1 ataupun boleh duduk carbon 2. Lagi Farah? Dua atau tiga. Syakira? Dua atau tiga. Syakira mesti kawan baik dengan Farah. Dia duduk backup kawan dia. Alright. Syakira kata dua, tiga. Aiman kata satu, dua. Alright, kuning menang atau biru menang? Biru. Biru. Alright, thank you. Aiman hang kalah, Aiman. 1-0. Okay, kenapa kat satu tak boleh? Untuk Aiman ya. Kenapa kat satu tak boleh? Aiman, tengok ya. Kalau kamu letak kat carbon satu, dia jadi rantai carbon lima balik. Alright, Aiman? So, bila nak letak substituent, Aiman, substituent tak boleh duduk kat carbon tepi. Ingat yang tu. Bila nak letak substituent, substituent tak boleh duduk kat carbon tepi. Sama ada dua atau tiga, siapa-siapa letak kat mana, you all letak kat dua atau tiga, kita terima. So, saya letak kat dua kat sini. Alright? So, that is my CH3. Lengkapkan, saya ada 10 hidrogen. So, dah guna 6, dah guna 7, dah guna 8, 9, 10. Satu je sayang. Tak pandai nak condense macam saya, tak boleh nak condense, kena kira juga 1, 2, 3, 4. Sila kira 1, 2, 3, 4 sebab kehadiran double bond kat sini ya. So make sure carbon tu jangan lebih 4. Okay? So ingat. So that is my chain isomer. Nak senang, kedudukan C double bond O tak berubah. C double bond O masih duduk carbon pertama. Kita hanya pendekkan rantai carbon daripada 5 jadi 4. Easy. Alright? Very easy. Kimia boleh dapat A? InsyaAllah. Weh, huruf yang kamu jumpa setakat ni masih adalah carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen paling banyak. Awak, dalam 26 alphabet hang tulis 4 tu pun tak boleh. Lepas tu hang kira berapa? 1, 2, 3, 4. Lepas tu kimia susah. Nyampah aku. Alright. So, position nak isomer, obviously kita nak ubah siapa? Position apa? Double bond. Position double bond. Alright, position double bond. Senang. 5 carbon jangan ubah. Double bond ubah tempat. Daripada carbon pertama, saya ubah duduk tengah. Carbon kedua. Settle. Ubah dah. Position dah tu. Alright, lengkapkan balik dengan hidrogen kamu. So, C pertama ni ada 3 hidrogen. Untuk cukup 4 ikatan. C kedua ada 2 hidrogen untuk cukup 4 ikatan. C yang pegang double bond dah pegang 3 ikatan. So pegang 1 lagi hidrogen. C ni pun sama, pegang 1 lagi hidrogen. C ni akan pegang 3 hidrogen. Kalau kamu perasan, saya dah mula lukis condense untuk kamu. Separuh condense, separuh expanded. Alright? Sebab saya nak kamu cekap benda tu. Sebab kalau tiap-tiap kali kamu nak tulis expanded yang lengkap expanded tu, sayang bazir masa. Dalam exam masa orang yang tak cukup tu. Alright, masa yang duk kejar kamu kat belakang macam anjing kejar hang. Alright, so bila masa tak cukup, saya nak kamu belajarlah. Alright, kena cekapkan benda ni. Alright,
So that is your positional isomer. Simple, simple. Kedudukan double bond berubah daripada karbon pertama kepada karbon kedua. Karbon pertama kat sini. So dia berubah pada karbon kedua. Simple. Alright. Next, saya ada kaedah. Yeah. Kalau saya buat double bond tu, saya letak dekat karbon yang first, between karbon yang first dan kedua. Yang saya lukis kan. Sebelah sana. Means like this. Sorry. Means saya ada 5 karbon. Saya letak nombor eh, senang kamu bagi tahu. Dia duduk antara mana sekarang? 1 and 2. Like this. Mm-mm. Okay, good question. Hydrogen saya tak letak sebab saya nak kamu nampak dengan jelas. Kawan kamu kata sekarang dia ubah kedudukan double bond duduk di kanan. Position yang kawan kamu ubah sekarang adalah ke kiri. Okay, open question kepada semua. Boleh atau tak boleh? 50-50. Dia macam sama je, tak berubah. Alright, so Haila, saya tak pasti soal Soha ke Aina? Soha. Okay, Soha kata dia macam sama. Macam, okay, Soha kata macam. Dia jadi satu je. Dia boleh letak satu. Okay. Lagi, Fifi, saya tak dengar suara lagi hari ni. Fifi bau kalut. Duduk atas katil tadi main game. Lepas tu bau kalut sekarang nak cari mic. Sebab tu dia tak jawab lagi. Tengok Fifi. Alright. Kita tengok. Kita tengok apa yang Alif. Kita tengok. Boleh ke tak Alif? Okay, tak apa. So over here, let's see. Boleh atau tak boleh? Very good question. Sebab soalan nanti pun saya nak buat macam ni kat kamu. Boleh atau tak boleh? Kalau soalan structure atas, saya akan mula kira daripada kanan like this. Sebab apa? Sebab saya nak functional group saya dapat nombor terendah. Alright, saya nak functional group saya dapat nombor terendah. Dan bila saya kata kita start kira 1, 2, 3, kamu akan perasan along the way dalam 2 minggu ni, kadang-kadang kita kira, teacher akan kira 1, 2, 3 daripada kiri, kadang-kadang saya kira 1, 2, 3 daripada kanan. Betul? Sayang, bukan setakat kiri-kanan je. Saya boleh kira turun ke bawah. Betul? Apa yang penting bila kamu kira sayang, rantai tu tak putus dan paling panjang. Okay? Yang penting rantai tu tak putus dan paling panjang. Kita boleh kira dari kiri, kanan, atas, bawah. Dan kalau dia pegang functional group, dia kena dapat nombor terendah. So untuk soalan ni, boleh atau tak? Tak boleh. Sebab macam Soha kata, dia akan balik kepada macam sama. Bukan macam, dia sama. Alright? Dia sama. So, good question. Belajar. Salah kat sini tak apa. Jangan salah kat exam. Alright? Tanya-tanya. So, satu kat sini tak boleh. Okay? Satu kat sini tak boleh. Sama juga ya. Sayang, kita nak tengok yang ni. Alang-alang, sebab soalan ni saya nak bincang kat structure satu lagi. Tapi tak apa. Alang-alang dah ada, kita ajar terus. So, boleh tak kalau teacher letak double bond, okay, kat sini. Dia dengan dia. Sama atau lain? Sama. Alright, dia sebenarnya sama. Kita nampak mata kasar macam lain tau. Sebab teacher kira satu untuk structure kat atas, saya kira satu, dua di sebelah, bermula daripada sebelah kanan. So, saya dapat satu, dua. Oh, so called carbon double bond, saya duduk carbon nombor dua. Tapi untuk structure bawah, kita start kira dari kiri. Nampak? Alright, jelas sikit? So dia nampak macam lain. Nampak je macam lain. Tapi bila kamu tengok teliti balik, kamu kira balik nombor, kamu akan perasan dia adalah sama. So a bit of tips. Nak tahu sama ada dia sama atau lain, kira nombor. Letak carbon tu nombor berapa. Dan carbon tu tak semestinya mula dari kiri atau kanan. Dia boleh mula dari kiri, boleh mula dari kanan, mula dari atas, mula dari bawah, tak ada masalah. Dengan syarat satu, functional group kena dapat nombor terendah.
Alright? Kenapa teacher tak kira? Teacher, kenapa kita tak kira macam ni? Alright, kenapa tak kira 1, 2, 3, 4? Like this. Kenapa nak kira 1, 2, 3, 4 warna merah macam ni? Sebab saya nak carbon yang pegang double bond O, carbon yang pegang double bond C dapat nombor terendah. Kalau teacher kira warna hitam, carbon yang dapat yang pegang double bond akan jadi carbon nombor 3. Tapi kalau yang saya kira warna merah dan carbon yang pegang double bond jadi nombor 2. Alright? Nampak? So 2 dengan samalah 2 dengan 3 siapa besar sayang? Alright? Yang besar tu kita tak nak. Kita nak yang kecil. Kita nak nombor terendah. Okay? Nombor besar-besar tu berat. Jangan bagi. Kita bagi nombor kecil je. Okay. Make sense? Better? Alright? So check ya apa yang kamu lukis. Jangan excited sangat duk ubah. Okay. So ada soalan lagi? Okay. Alright. Kita move on. Kepada functional isomer. Okay, untuk soalan ni saya ada kehadiran alkin. Kehadiran alkin kat sini, Aiman. Aiman dah tanya, tak nak tanya. Kesian kat Aiman. Saya nak tanya Danish, functional group isomer untuk alkin. Kawan dia siapa? Danish hilang dah. Cycloalkene. Cycloalkene, very good. Dan cycloalkene saya adalah C5H10 sekarang. Nak senang, terus kepada C5H10. C5, kita tengok kenapa yang ni adalah C5. 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon, 4 carbon, 5 carbon. Weh, dalam exam tu hang jangan titik dengan merah macam ni, weh, malu aku. Jangan cakap Miss Wong ajar macam ni. Ni tunjuk je. Alright, that is the 5 carbon. So, where is the 10 hydrogen? Where is the 10 hydrogen? Haikal? Saya tak nampak pun 10 hydrogen tu. So, Haikal, 10 hydrogen tu duduk kat mana, Haikal? Dekat 2-2 setiap carbon. Dua-dua setiap carbon. Perfect answer. Untuk case ini, kamu tak tunjuk hidrogen tu pun tak apa sebab dia adalah skeletal, dia adalah ring. So, saya just nak tunjuk untuk kamu nampak je. Tak tunjuk tak apa ya, tak payah tunjuk. Setiap carbon kat sini sebenarnya pegang dua hidrogen sebab saya nak cukup 4 ikatan. Alright, saya nak cukup 4 ikatan. Nampak? So, setiap satu sebenarnya pegang dua. That is your 10 hidrogen. Of course, sayang dia skeletal, so kita tak tunjuk pun tak apa. Alright, kita tak tunjuk pun tak apa. Betul, tak ada masalah. Okay, that is your cycloalkene 5 carbon. Nak buka minda sikit. Alright, nak buka minda sikit. Yang ni saya terima sebagai jawapan. Kalau dia adalah 5 carbon, saya tak semestinya adalah 5 carbon ring. Saya boleh jadi 4 carbon ring with 1 CH3. Okay. Sama, bilangan hidrogen cukup lah. Bilangan karbon cukup dah. Kamu nampak dengan jelas. Bilangan karbon cukup 4 tambah 1. Karbon saya tak pernah risau sebab kamu tengok mata kasar pun kamu nampak. Okay, hidrogen kena check. Hidrogen sekarang 3. Kat sini 4, 1 je tau. Sebab dia dah cukup 3 dah. So 1 je lagi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kira dalam hati pun cukup, conteng dan lukis pun boleh. Conteng kat tepi pun boleh. Weh, hang kira hidrogen ni tak payah 2 saat tapi confirm jawapan kamu betul. Kenapa tak nak kira? Kenapa tak nak check? Okay? So, saya boleh ada 4 carbon dan like this. Nak buka minda lagi? Okay? Segitiga. Good. Nak bagi ni sahabat saat. Segitiga. Cycloalkane, a bit of tips ya. Cycloalkane minimum 3 carbon. Kenapa minimum 3 carbon? Sebab kalau tak ada 3 carbon, saya tak boleh nak bentuk ring. Kalau 2 carbon, ring apa benda? Mana ada ringnya? So tak ada, dia mesti minimum 3 carbon. Okay,
So bila tiga karbon, saya ada dua karbon lagi. Dua karbon nak letak macam mana? Kamu letak macam mana, Anis? Aisyah? Yes. Aisyah letak macam mana kalau Aisyah guna tiga karbon ring, lepas tu dua karbon lagi? Letak dekat yang tu. Lepas tu lima. Okay, letak, lepas tu? Yang satu lagi. Dengan satu lagi, like this. Betul? Betul. Okay. So Aisyah kata dia letak tiga karbon macam ni. Boleh tak? Kita check. Macam biasa saya nak check hidrogen je. So hidrogen kat sini 3, 3, 6 dah. 7, 8, 9, 10. Perfect. Cukup ah. Alright. Setuju ah. Ada lagi tak? Siapa-siapa depan saya? Ada lagi tak? Tak ada dah. Ada lagi. Boleh ada satu lagi. Siapa-siapa terfikir? Mereka kalau dia tercantum macam CH3 ni kan? Kalau dia cantum, masih rantai berapa karbon ni? Ring berapa kali Aiman? Apa? Bentuk dia segitiga. Lepas tu ujung dia sama. Yes. Satu lagi. Boleh. Alright, kreatif sikit weh. Main carbon ni, main isomer ni, dia macam main Lego. Alright, macam main Lego. Hang susun lah macam mana pun, syarat saya masih satu je weh. Carbon kena cukup 5, hidrogen kena bagi cukup 10. Tu je syarat saya. Alright, kita tengok betul tak cukup 10. So, 2, 4, 5. Alright, 5, tambah 2, tambah 3, 5, 10. Okay. Yang penting satu je. Ni kena check. Carbon saya tak risau. Nampak dah? Kreatif sikit. Alright. Tu bawah utara 5 carbon. Alright. Banyak lagi boleh ada. Ni soalan extra saya kan. C5H10. Or possible isomer tu kena ada lah. At least 4 ni. Okay. Next. Let's move on. Saya ada kat sini. Alright. Yang ni cepat je lah. Kita just nak go through very quickly. Cuma untuk soalan ni, dia tak ada position. Dia tak ada position. Alright. Chain isomer. Setuju chain isomer saya? Okay. Kalau saya lukis macam ni. A, B. Siapa betul? Dua-dua. Dua-dua betul. Anis? Dua-dua betul. Dua-dua betul. Okey, soalan saya. Kalau dua-dua betul, A dengan B tu sama atau lain? Sama. Alright, CH3 saya nak bagi nombor terendah. So untuk A, kita akan start kira daripada kiri supaya dia dapat nombor 2. Untuk B, saya start kira dari kanan dan dia masih dapat nombor 2. Oh, dah sikit? Oh, pandainya Miss Wong. Tak, benda ni adalah kebiasaan. Bila kamu dah biasa buat, bila saya dah biasa tunjuk dan kalau kamu belajar dengan ikhlas, benda ni akan lekatlah dalam hati kamu tu. Alright? So, dia akan ada. Jangan risau. You'll be good. Eventually, kamu akan nampak dia sama atau tak tu. Okay? So, that is my A dengan B. Dua-dua betul sebab dua-dua tu sama. Okay? Dua-dua ni sama. Next, saya nak ada position. Alright? Oh, saya dah terpadam tadi. Boleh undo. Alright, kenapa dia tak ada positional isomer? Sebab kalau kamu tengok A dengan B kamu, sama. Alright, so kau ubah tempat. Kamu nampak, oh CH3 ni macam ubah tempat. Tapi saya bagi tahu A dengan B sebenarnya sama. Alright, bila A dengan B sebenarnya sama dan diorang sebenarnya... Oh my god. Chat.
undo cepat sangat. Tu dia restart kat saya. Konon tak nak lukis balik. Sekali kena lukis balik semua. Hai. Memang tak boleh malas. Alright. That is my one. That is my another one. Yeah. So, kenapa tak ada positional isomer? Sebab kalau saya ubah CH3 tu, dia sebenarnya dapat balik sama seperti yang kita bincang tadi. 1, 2, 1, 2. So, positional isomer kat sini tak ada. Kita tak ada positional isomer. Untuk soalan ni, no positional isomer. Okay, dia tak ada positional isomer. Satu lagi, ada tak functional isomer? Alkane, ada tak termasuk dalam pasangan empat orang tu? Tak ada eh? So, alkane sama no functional group isomer. Alright, no functional group isomer. Kalau soalan minta dan dia tak ada, tulis no je lah. Alright, kalau soalan minta dan dia tak ada, kita tulis no je lah. Wah, Aiman buka webcam. Handsome lah pakcik ni. Alright. Dia sonok dah tu. Saya cakap handsome je, saya tak minat pun. Alright. So, next saya ada COH kat sini. Just very quickly, my chain isomer. Very, very simple. Kita ubah kedudukan je. So, teacher akan ada chain isomer like this. Ada yang dapat lain? Sebab saya rasa soalan ni, chain isomer dia satu je. Dia tak boleh ubah pada tempat lain. Saya ada 4 carbon, C4. Saya ada H7, 8, H8, O2. So, saya ada C4, H8, O2. Okay? My chain isomer, satu-satunya chain isomer kat sini. Rantai karbon 4. Rantai karbon 4 ubah jadi rantai karbon 3. Okay? Untuk soalan ni, rasa-rasa, kita start kira dari kiri atau kanan? Kanan. Kanan, sebab apa? Sebab si OOH duduk kat kanan. Sebab COOH adalah functional group yang kamu wajib dapat nombor terendah. Okay? Aiman duduk dengan siapa tu, Man? Ha? Tutup terus kan, kan? Tutup kan? Apa dia? Ropi dia. Dia. Ropi, Ropi. Roommate ke? Oh, Rafi, Rafi. Positional isomer. Okay. Ada atau tak ada? Kamu dapat ke positional? Tak ada. Positional isomer untuk COOH, boleh tak COOH ni ubah tempat? Alright, saya nampak Aisyah, Aisyah and the gang and kawannya kata tak boleh. Kenapa tak boleh? Saya buat yang kalau saya buat, saya letak COOH tu kat dia tempat. Sebab dia sama tu. Okay. So, let's see. Mungkin akan ada orang yang letak like this. Position kan? Tak ada position. Orang yang letak like this. So, balik kepada soalan tadi. Saya rasa majoriti orang letak macam ni. Alright, nak ubah tempat kan? Position kan? Ubah dia dari kiri dia berubah ke kanan. So selepas kita belajar tadi, yang kita dah belajar tadi, soalan saya balik kepada yang ni. Kita terima atau tak terima? Terima. Terima. Bukan position. Position. Position kan? Ingat kedudukan double bond tadi? Double bond duduk kat sebelah kanan yang saya dah padam tadi. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Sebab dia akan balik kepada nombor satu.
Okay. Oh, positionnya. Alright. Ya, yeah, sama juga saya nak guna yang ni. Saya nak guna yang ni. Sekarang saya letak COH kat sebelah kanan. Betul tak kalau teacher letak like this? Sama tak? Sama. Sama je. Sama. Kan? Lagi, satu lagi. Satu lagi, satu lagi. Sama tak? Sama. Sama je. Tiga-tiga ni sebenarnya sama kalau kamu tengok. Kenapa saya kata sama? Kita tengok yang biru eh. Biru saya, sekarang COH adalah bergerak daripada kanan ke kiri. Satu, dua, tiga. Untuk yang bawah, dia bergerak daripada kiri ke kanan. Satu, dua, tiga. Untuk yang bawah, dia bergerak daripada bawah nak ke ni. Dan. Masih satu, dua, tiga. Masih satu, dua, tiga. Nampak? Alright? Bila saya kata ubah position, when I say positional isomer, kamu kena ubah position. Alright? Make sure position yang kamu ubah tu akan bagi tempat kedudukan yang lain. Bukan setakat ubah position, mata kasar nampak dari kiri bergerak ke kanan, tak. Alright? Bukan ubah dari kiri ke kanan, weh, tak. Ubah kedudukan dia. So, nak tengok kedudukan senang je, guna nombor. Alright? Letak nombor. Okay? Letak nombor, kalau nombor dia berbeza, dan kedudukan dia berbeza. Tapi kalau nombor dia sama, kalau nombor dia semua sama, dapat nombor satu, dapat nombor satu, dapat nombor satu. Dan kedudukan dia samalah. Alright? Ingat ya, saya bukan nak ubah dari kiri ke kanan. Saya nak ubah kedudukan. Bermakna saya nak nombor orang tu berbeza. Alright? So, sama kat sini, no functional isomer. Alright? No functional isomer. Next question. Ada tak functional group isomer? No positional isomer, sorry. No positional isomer. Ada tak functional group isomer? Ada. Functional group isomer adalah. Alright, functional group isomer ada dengan laju tu. Faris. Yes, miss. Siapa functional group isomer dia? Carboxyl lah benda. Ni carboxyl. Functional group isomer dia apa? Ester. Ha, Faris? Ester. Ester. Ester nak tulis macam mana? CH3 C double bond O bond O bond CH3. Alright, Faris kata CH3 C double bond O single bond O single bond CH3. Class 7. Setuju. Satu-satunya functional satu-satunya susunan yang kamu boleh ada untuk ester COC sebab bilangan karbon dia. Okay? Setuju kau? Saya tak setuju. Salah weh. C4 weh. H2. CH2 CH3. CH3. Oh, cukup 4 kan? 1, 2, 3, 4. Lepas tu pun cukup 10, 8, 3, 2, 3, 8. Alright, bilangan karbon kena kekal eh. Bilangan karbon kena kekal. Sebab tu saya cakap tulis yang ni dulu. Supaya kamu tahu berapa karbon, berapa hidrogen, berapa oksigen. Okay, senang. Okay, main kira-kira je weh. Main kira-kira, susun-susun, kira-kira, susun-susun. Alright. Question. Ada question? Boleh buat? Jelas eh, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Okay. So, saya nak tengok, saya ada soalan ekstra. Saya ada 3 soalan. Saya bagi C4H10O yang soalan tutorial bagi. Lepas tu saya bagi C4H8O. Lepas tu saya bagi C5H10.
dalam tiga ni saya nak bincang satu je. Nak bincang yang mana? Satu, dua, tiga. Second, miss. Bincang second. So, C4HAO. C4HAO. Rasa-rasa ada double bond O tak? Ada. Kalau kamu tengok bilangan hidrogen, dia tak cukup kalau kamu tak letak double bond O. So, structure pertama saya. Check, by the way, kamu dapat berapa total? Mira? Possible, all possible structure. Mira dapat berapa, Mira? Mira dapat tiga. Bibi? Bibi? Hai, Bibi. Tiga juga, Mira. Tiga juga. Okay, yang lain? Ada siapa-siapa lebih daripada tiga? Yang lain buat tak? Buat. Dapat tiga juga semua orang? Buat. Ya, madam. Tiga. Tiga juga. Let's see. Betul kalau saya bagi soalan yang dapat tiga je. Mana logik? Alright, let's see. Saya mula dengan straight chain saya. C4, saya ada double bond O. Saya letakkan dia sebagai aldehyde terlebih dahulu. H kat tepi. So, saya penuhkan dengan H, that is my first structure. 4 carbon straight chain di mana double bond O duduk carbon tepi. Structure pertama. Structure kedua, teacher. Alright. Saya jadikan dia chain isomer dulu. Saya guna chain isomer dulu. Saya pendekkan dia. Saya kekalkan double bond O duduk carbon tepi. Saya hanya ubah CH3 tu, letak tengah. Alright, dan yang paling penting masih adalah C4H8. 3, 6, 7, 8. Okay, kedua dah. Okay, ketiga. Alright, ketiga yang saya boleh buat, saya tak boleh pendekkan lagi daripada 4, memang 4 dah lah. Alright, dah jadi 3, tak boleh jadi 2. So, positional isomer, sorry, chain isomer dah settle, kita ubah kepada position. Positional isomer, CH3 pun tak boleh ubah tempat. Alright, CH3 tak boleh ubah tempat sebab dia hanya duduk sebagai CH3 kat tepi tu. So, satu lagi kat sini. Kita boleh ubah kedudukan C double bond O. So, di C double bond O teacher boleh berubah kepada carbon tengah. Masih adalah H8. Okay, masih adalah H8. And then, next satu lagi. Your CH3, CH2, C double bond O, CH3 boleh tak ubah C double bond O duduk lagi kat sini? Sama je. Sama je. Alright. Untuk siapa yang tak nampak, kita lukis sikit. Dia akan dapat sama sahaja nanti. Sebab 1, 2, 3, 4. Untuk yang ni, kita kira 1, 2, 3, 4. So sama. C double bond O tetap duduk carbon nombor 2. Tak boleh lah. Alright, tak boleh. Untuk rantai ni, boleh tak kita pendekkan? Untuk yang ni, boleh tak kita pendekkan jadi 3? Kalau saya nak pendekkan jadi 3, kamu contoh je lah kat tepi. Double bond O. Satu lagi C, tak boleh duduk tengah. Sebab carbon ni dah cukup 4 ikatan. Carbon ni dah cukup 4 ikatan. Dia tak boleh letak macam ni dah. Salah dah. So, CH3 kena letak tepi balik. Bila letak tepi, samalah rantai panjangnya. Alright, bila letak tepi, samalah rantai panjang. Tak boleh lah. Alright, tak boleh lah. Salah, tak ada. Alright, tak boleh. So kalau tak boleh, tak boleh buat apa dah. Okay. Dan functional group isomer daripada aldehyde, kita nampak kehadiran C double bond O duduk tepi. C double bond O duduk tepi sebagai aldehyde. Yang ni jadi ketone. So that is your functional isomer. Betul? Okay, that is your functional isomer. So untuk pasangan C4H8, bila kamu dah tulis all possible isomer,
label dengan Roman 1, Roman 2, Roman 3. Tak suka Roman 1, Roman 2, Roman 3. Tak ada masalah. X, Y, Z kita terima. A, A, B, B, C, D, C, C, D, D. Boleh. Hang letaklah apa benda yang hang nak label kat sini pun boleh. Alright? BTS. Boleh. Letak B, letak T, letak S. Tak ada masalah. Alright? Letaklah apa pun yang hang minat. Letak bahasa yang saya faham lah. Jangan letak bahasa Korea. Okay. Lepas tu soalan minta chain isomer. Bila soalan minta chain isomer, tulis pasangan je. Chain isomer adalah Roman 1 and Roman 2. Maka penuh dah. Alright? Jangan lukis balik. Bazir masa. Lagi banyak hang lukis balik, lagi banyak hang tinggal hidrogen tu nanti. So tak payah. Alright? Tak payah lukis balik. Positional isomer. Ada tak positional isomer antara diorang? Soalan saya, mungkin kamu akan ragu-ragu. Teacher, Roman 1 dengan Roman 3, positional tak? Adakah Roman 1 dan Roman 3 tu positional? Dia functional group ya. Dia berubah tempat, betul. Kamu nampak mata kasar, teacher, double bond O ubah tempat ni. Double bond O ubah tempat daripada karbon pertama jadi karbon nombor dua. Dia ubah tempat tu, ya. Tapi pada masa yang sama dia ubah functional group. Kalau kamu ingat positional isomer, functional group dengan homologous series kena sama. Betul? Alright? So kat sini, bila dia dah ubah, dia dah bukan aldehyde dah. Dia berubah daripada aldehyde jadi ketone. So positional isomer bukan diorang. No positional isomer. Tetapi diorang akan jadi functional group isomer. Diorang 1 dan 3 tu akan jadi functional group isomer because they are changing the functional group. Nampak? So berhati-hati ya. Alright, ubah tempat. Bila saya kata positional isomer kena ubah tempat, functional group kena sama, rantai kalau boleh kena sama. Hanya position dia ubah. Okay? Senang. Oh, ada masa boleh lukis satu lagi. C5H10. Ada berapa dapat? Saya buat 6. So, Alia dapat 6. Aisyah Ashikin? Saya dapat 6 juga. Inani? Dapat 6 juga. Fatih Nabila? 6 ni. Apa bila satu orang 6 tu dia tak payah tanya dah. Satu kelas 6. Yang dapat 7 tu pun saya rasa saya salah kot. 6 kot. Yang dapat 8 pun, saya salah kot. 6 kot. Dia bila seorang jawab 6 tu, dia habis dah tak payah tanya dah jawapan dia. So let's see kita dapat, saya dapat berapa. I start with my Roman 1. Okay. Asyik Roman 1 je nak bagi pilihan lah. P. Alright. I start with my P. So yang pertama, teacher dapat rantai karbon 5 straight chain. Okay. Kehadiran double bond. C5H10, so CNH2N, kehadiran double bond. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 carbon, 5, 7, 9, 10. Okay, alright, that is my first one. Saya rasa yang ni semua ada kot. P, structure kedua, Q saya. Okay, teacher ada chain isomer terlebih dahulu. So, saya jadikan dia like this. Correct me if I'm wrong. Okay. A. Tu. Sama 5 carbon, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 10. That is my Q. Setuju ya ni? Saya boleh ada P, Q, R. R saya boleh jadi like this. Tengok ni. Double bond ke kan? Tapi saya ubah CH3 ni. Okay. Saya ubah CH3 ni. Next. Dah settle kat sini.
Empat karbon dah tak boleh ubah dah. Empat karbon pindah mana pun tak boleh dah. So saya pendekkan lagi rantai tu. PQRS. Daripada empat karbon, saya pendekkan jadi tiga. So saya boleh ada like this. Alright. Dan kita tengok boleh tak jadi dapat lima karbon tu. Tak boleh dah. Sebab karbon tengah yang pegang double bond tu, sekarang dia dah cukup. Kita kembangkan lah untuk yang ni, nak bagi nampak. Alright, saya nak pendekkan. Teacher nak pendekkan jadi tiga. Double bond kekal. Karbon tengah dah pegang tiga ikatan. So dia hanya boleh pegang satu lagi CH3. Tapi saya ada lima karbon. So satu lagi nak letak mana? Satu lagi memang kena letak balik tepi, kiri atau kanan. Bila dia letak balik tepi, dia akan sama balik lah. Betul? Alright, dia akan sama balik. So tak boleh lah nak pendek jadi tiga. Tak jadi. Alright, tak boleh pendek jadi tiga. Okay. Bila dah rantai dah tak boleh pendek dah. Daripada lima jadi empat, jadi empat. Tak boleh jadi tiga dah. So daripada chain isomer, kita bergerak kepada position isomer. So position isomer untuk dia, yang pertama, position isomer untuk dia, lima carbon straight chain, tapi saya ubah kedudukan double bond. Double bond sekarang duduk carbon pertama. Saya ubah jadi carbon kedua. Saya pindah duduk sini. So saya boleh ada like this. Ingat, saya bermula dengan satu, sekarang saya bermula dengan dua. Alright, bilangan karbon dengan hidrogen betul, masih C5H10. H10. Okay, next. Boleh tak pindah lagi double bond? Boleh tak PQRS? T. Boleh tak? Sama je. So let's see. Boleh tak T saya like this? Kita tengok eh. Kenapa sama soalnya? Sebab dia akan jadi dua banyak soalan. Kita kena kira double bond ni. Kena kecilkan. Kalau kiri, yang Suha akan kira daripada kiri atau kanan? Kalau yang T tu kena bilang dari kiri lah. Dari kiri lah. Betul. So dia akan kira dari kiri, dapat satu dua, satu dua sama. So tak jadi lah. Dengan kata lain, double bond tu boleh ubah sekali je. Daripada karbon pertama ubah. Sebab kalau dia ubah lagi, nampak ni, ni ubah lagi jadi like this, dia sama je. Alright, dia ubah lagi dia jadi sama je. So tak boleh lah. Tak jadi ubah pada balik. Tak jadi ubah sebab sama je. Buat apa nak ubah kalau sama je. So bila double bond dah tak boleh ubah tempat, alright, dia dah jadi macam ni. Untuk yang ni, kita dah settle dah, dah ubah tempat dah. CH3 ubah, main sini. Kenapa boleh ubah dan dapat nombor yang lain? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Double bond mesti dapat nombor terendah. So untuk case ini, CH3 duduk carbon nombor tiga. Untuk case ini, CH3 duduk carbon nombor dua. Okay. Settle dah. Dah ada kat sini. Empat dah. So, chain isomer dah settle. Positional isomer pun dah settle. Kita bergerak kepada functional isomer. Untuk C5H10, tadi saya dah ajar dah. Dia ada empat siklo yang kamu boleh ada. Satu. Okay, ST, PQR, ST, U. Boleh ada empat with this. V. Ya? Yeah. Yang positional isomer saya dapat satu lagi. Macam mana? Yang double bond dia kan dia dekat yang kedua. Tapi branches dia tak boleh tukar kan? Untuk compare dengan apa? PQRS? Yang mana? Branches kau nak boleh saya tahu apa yang kamu cakap sebenarnya. Saya rasa like this. Untuk Q untuk Q, kita fokus pada Q sekarang kawan-kawan. Kita tengok pada Q. Okay. So apa yang saya rasa Suhaila nak ubah adalah like this. Betul. Betul ke? Betul.
Ya, boleh ada satu lagi. Dan diorang adalah berbeza. Sebab double bond duduk carbon nombor satu. Sekarang carbon bond duduk carbon nombor dua. Tetapi branch pun duduk carbon nombor dua. Boleh. Okay. Good. So siapa yang jawapan enam tu memang salah dah weh. Bukan salah. Tak lengkap. Tak cukup lengkap. Betul. Saya yakin apa yang kamu lukis enam tu betul. Cuma ada yang kamu tertinggal lah. Okay. Ada lagi? Boleh ubah lagi? Ada cadangan nak ubah mana-mana lagi yang kamu rasa kamu macam ni boleh tak teacher? Ha. Okay. And then U saya adalah macam yang kita bincang tadi, the 5 carbon ring. V 4 carbon ring. Kita dah bincang lah yang ni tadi. Alright. W 3 carbon with CH3 X yang kawan kamu kata dia sambung dengan CH2 CH3. Boleh. So total berapa isomer? Sepuluh. Yang kira sepuluh tu aku takut dah. Sembilan. Alright. Memang pun boleh kira satu, dua, tiga, empat je. Lebih-lebih daripada empat tu tak boleh kira dah. Yang gila. Alright, kat sini sembilan lah apa yang Aiman cakap, apa yang ada kat depan mata lah. So, bila dia hanya C5, bayangkan hanya ada 5 carbon dan kita boleh susun macam-macam. Kita boleh ada 9 isomer. Dan daripada 9 isomer tu, kamu tentukanlah siapa chain isomer, siapa positional isomer, siapa functional isomer. Okay? Tulis macam tadi yang saya ajar. So, this is the 9 all possible isomer. Satu, kamu perasan semua orang pegang 5 carbon, 10 hydrogen. Okay? Yang tu. Dan yang berubah hanya susunan. Hanya susunan berubah dari segi rantai, dari segi kedudukan, dari segi functional group isomer. Okay? So, yang tu semua berubah lah. Okay. Soalan setakat ni? Tak ada? Soalan ni saya nak kamu hantar. C5H10, 3-3 ni saya nak kamu hantar kat Google Classroom petang ni. Sebab kamu ada kelas kan? So hantar sebelum pukul 5. Habis kelas dah saya setan tu. 3-3 ni saya nak check balik adakah kamu cukup betul-betul all possible. Kalau tak cukup all possible, bagi balik. Okay? Tulis lagi. Lukis lagi. Alright. Tu cara dia lah nak lukis. Alright. Question so far? Tak ada? Alright. Kalau tak ada apa, I think that's it for today. And I'll see you next week. Aisnan. Thank you. Thank you, Mida. Thank you. Thank you.